بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah syukur kepada Allah di atas nikmat kehidupan yang masih lagi Allah Ta'ala kurniakan kepada kita Maka dapat kita rasa semangat dan rasa ingin datang ke rumah Allah Meninggalkan seketika keselesaan yang bersifat sementara Demi mengecapi nikmat yang kita cita-citakan untuk kita pulang kepada Allah Dengan kerehatan yang sebenar dalam kubur dan akhirat nanti Terima kasih kepada Tuan Imam Barisan Kepimpinan Masjid Karya Kampung Rincing Hulu Pada pagi yang ringkas ini ingin saya kongsikan berkenaan dengan perasaan gembira saya apabila membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan kelebihan hari Jumaat yang mungkin sebahagian kita dah biasa dengar ataupun mungkin sebahagian kita belum dengar ataupun jarang dengar. Iaitulah hari yang berlaku semalam sebenarnya yang disebut juga sebagai Sayyidul Ayyam Penghulu segala hari Antara sebab kenapa dipanggil penghulu segala hari Ialah kerana begitu banyaknya pemberian Allah pada hari Jumaat Maka hadis yang pertama diambil daripada Sahih Bukhari Hadis yang ke-832 Hadis ini menceritakan tentang kelebihan kita pergi masjid bukan kita buat apa cuma per, kelebihan pada waktu yang dipilih untuk pergi masjid sesuatu yang pada pandangan kita mungkin biasa tetapi bagi Allah dia tak akan sama dengan pandangan manusia sesuatu yang dinilai biasa pada kita banyak perkara Allah Taala nilai dengan nilai yang sangat-sangat mahal seperti mana hadis ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Manir tasala yaumal jumaah siapa yang mandi pada hari jumaat ghuslul janabah mandi bani junub maknanya bagi yang berjunub dia mandi junub bagi yang tidak berjunub dia mandi sunat maknanya mandi yang memang diniatkan pada hari jumaat ada enam mandi yang sunat antaranya ialah mandi kerana hari jumaat maka siapa yang mandi pada hari jumaat sumara kemudian dia pergi ke masjid roha di sini pergi awal sikit Ha, tak disebutkan dalam lafaz tentang waktu pertama sebab dalam hadis ni dibahagikan waktu pergi masjid tu kepada lima waktu ha, mana kita masjid buka pukul 12 tak boleh buka awal lagi 12 sampai 1 sejam tu kalau ikut konteks di sini sejam dibahagikan kepada lima waktu siapa yang pergi pada waktu pertama Fakahan nama korba badanatan seperti dia telah berkorban seekor unta. Kita tak buat apa pun Cuma kita pergi pada waktu pertama Hadis ini ialah hadis berkenaan dengan Waktu yang kita pilih untuk pergi Sebab bagi kita yang dah pencin Yang tak terikat dengan waktu office Kita boleh pilih Maka orang yang buat pilihan Untuk pergi pada waktu pertama ni Maka seolah-olah Dia di sisi Allah telah berkorban Seekor unta Unta mahal Unta dalam 8,000 sampai 12,000 lah Kalau unta murah pun dalam 6,000-7,000 mahal tak semua saya pun tak pernah lagi lah korban semahal itu maka kalau kita memang ada beza antara korban dan pahala seperti tetapi tuan-tuan sekalian kalau dah berlaku setiap minggu kita pilih untuk pergi Jumaat pada waktu yang pertama ini maka pada kita kita cuma pergi kita cuma pilih waktu tetapi tidak bagi Allah Allah Taala memberikan kelebihan seolah-olah kita telah berkorban seekor unta waman roha fi saati tsaniyah dan siapa yang pergi pada waktu kedua fakaan nama qarraba baqaratan seperti dia telah berkorban seekor lembu kurang, sikit je kurang seekor lembu waman waman raha fi sa'ati yang pergi pada waktu ketiga fakaan nama qarraba uh, seperti dia telah berkorban seekor kambing yang bertanduk waman raha fi sa'ati rabi'ah siapa yang pergi pada waktu keempat ni dah lewat dah lewat dah ni rabi'ah ni dah lewat Siapa yang pergi lewat? Fakahan nama korbada seperti dia telah berkorban seekor ayam. Walaupun lambat dia pergi itu, tetapi masih lagi ada markah, masih lagi ada penilaian daripada Allah. Allah berikan juga atas susah payah dia pergi masjid itu dengan kelebihan seperti dia berkorban seekor ayam. Waman roha fisa fisa atil dan siapa yang pergi pada waktu terakhir waktu kelima, فَكَأَنَّمَا uh, قَرَّبَ Seperti mana dia telah berkorban se, uh, Sebiji telur uh, Subhanallah Sebiji telur eh. Baidah Maknanya waktu sampai Waktu ni dikira selagi imam tak naik mimbar Hadis ni ada banyak lafaz Pertama tentang waktu yang Malaikat-malaikat duduk di setiap pintu Ada malaikat yang mengambil kedatangan hari Jumaat Semua pintu, semua masjid Kat mana kita masuk? Di situ adanya malaikat yang mencatatkan kehadiran kita Maka pencatat yang khusus ini Mencatatkan kehadiran kita berdasarkan waktu yang kita masuk Dan pada catatan mereka itu tercatat waktu kita masuk Saya tak tahulah kalau kita nampak malaikat tu macam mana Tapi dia berlaku Sama ada kita memang tak nampak lah Tapi sebenarnya semalam dia telah berlaku Berlakunya keadaan di mana di pintu-pintu masjid rincing Hulu ni dan masjid saya tu ada malaikat yang menjaga yang menunggu dan mencatat masa sampai. Saya tak tahulah tuan-tuan sekalian sikap kita terhadap Allah tu macam mana. Sayalah cakap tentang diri saya. Dalam keadaan kita tahu Allah Taala memberi penilaian. Kita pergi masjid tu bukan sekadar pergi masjid tapi kita pergi buat apa yang dia suruh kita buat dan dia akan bagi markah kepada perbuatan kita tu. Maka pemberian ganjaran ataupun kasih sayang Allah tu ada pula wakilnya wakil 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 tugas maknanya ada pencatat walaupun Allah Maha mengetahui tapi Allah Taala nak timbulkan rasa berhati-hati dalam diri kita bila baca hadis ni waktu sampai tu ada catatan dia waktu masuk pintu masjid tu ada catatan dia sebab itulah dalam hadis ni saya habiskan fa idza kharajal imamu hadarat Al malaikatu yastami'una dhikra bila imam masuk masjid. Dia kata imam keluar. Mana bila imam masuk masjid habis. Malaikat akan berhenti mencatat waktu. Sebab itulah bagi imam jumaat dia kena datang sebagai orang yang paling akhir dalam masuk dalam dewan solat. Saya pun kalau bertugas di masjid saya saya akan jadi orang yang paling akhir masuk. Rumah saya memang kat sebelah masjid. Jadi saya tak keluar selagi tak ni saya tak keluar. Bilik imam masjid saya tak ada. Maknanya bilik imam ni dikira bukan masjid dah baguslah. Tapi imam Jangan dia masuk dulu dalam dewan solat kerana zahir hadis ini sebut kelebihan datang tadi akan berakhir dengan waktu imam masuk. Ha, bukan dia nak mengenakan tidak tapi imam seperti Nabi SAW memang akan masuk sebab asal Jumaat ni macam mana? Satu azan. Masa Nabi hidup ada satu azan. Jadi Nabi SAW masuk tu bila masuk zuhur. Nabi masuk tu untuk azan Uh, sorry untuk untuk Nabi suruh azan. Assalamualaikum Nabi bagi salam. Nabi naik mimbar untuk memberi laluan kepada muazin azan kan dan Nabi khutbah. Sebab tu ada perbahasan kan ada ketidak Jumaat sebab asalnya azan itu satu. Tapi nak katanya kelebihan ini akan habis bila mana imam yang nak berikan khutbah dia masuk dalam dalam dewan solat. Disebutkan yastami'un dzikra dia menjadi perbahasan ulama sebab ada banyak lafaz hadis pertama asarkan imam masuk aja habis. Yang kedua bila imam naik mimbar untuk mulakan khutbah sebab malaikat tadi berhenti untuk mendengar khutbah. Bayangkan kita baca khutbah semalam antara pendengarnya ialah malaikat-malaikat tu. Subhanallah. Itu yang pertama. Maknanya subhanallah sekalian, hari Jumaat tu belum cerita apa-apa lagi. Cerita kita pilih waktu nak pergi masjid. Itu pun ada penilaian khusus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana tak ada benda sia-sia pun berkebaikan kebaikan ni. Kalau kita kebetulan pergi awal. Memang kena pergi awal sebab mungkin sebagian orang dia tak boleh kena panas kerana sakit tertentu ataupun dia perlukan suasana yang macam ni, panas-panas ni dia masuk dalam ni. Maka dia datang awal. Itu pada dia niat dia. Alangkah cantiknya kalau niat tadi dimurnikan sedikit. Alang-alang memang dah kita datang awal, memang dah pilih untuk masuk awal dalam masjid ini nak dapatkan ruang di sini kita datang pada saatil wa, uh, saatil ula saat pertama Maaf, sorry pada masa pertama mungkin 12 sampai 12 ialah sejam bahagi 5 dalam 15 minit lah kan boleh kali 4 60 eh 60 bahagi 5 berapa 10 lah lebih kurang eh 10 lebih sikit 12 kali 5 ah ha, 12 12 minit lebih kurang lah kita tak, lah, tak terlalu detail tapi lebih kurang sebab jaiz kata jangan buka masjid awal lagi pada pukul 12 betul kan? Oh, saya rasa macam tu. Kalau ikut time frame tu, bermakna pemilihan kita di awal-awal itu, pada kita, kita memang nak pergi awal. Tapi tidak pada Allah. Allah Ta'ala memberikan penilaian yang sangat hebat dan markah dan penghargaan kepada orang ini. Seperti dia telah berkorban seekor unta. Bayangkan setahun ada 52 ke 53 Jumaat, maka orang tadi kalau memang dah sifat dia pergi awal ke masjid, maka dia telah mendapat ganjaran berkorban seekor unta setiap minggu. Jadi bagi Bilal, bagi Siak, ini kelebihan yang mereka dapat. Nah, mereka memang kena pergi awal. Cuma niat untuk pergi awal tu kalau dimurnikan kerana sunnah, kerana perintah Allah melalui hadis Nabi SAW, subhanallah. Dia dapat markah yang begitu besar di sisi Allah. Bahkan kata Jaiz tahun ni AJK dikekalkan sampai tahun depan. Maknanya Siak tetap Siak, Bilal tetap Bilal yang memang kena pergi awal Maka niat pergi awal itu subhanallah Boleh dimurnikan Itu hadis yang pertama Hadis yang kedua Daripada sunan Abi Daud yang kalau saya baca Untuk diri saya saya rasa ya Allah Ruginya kalau tak ambil kelebihan ni Kalau tak ambil kelebihan ni sebab semua ni hadis yang saya baca, pilih ni Hadis-hadis yang sahih Untuk kita tak perlu tanya dah benda ni kan Hadis ni semuanya sahih sanatnya Baik apa dia Hadis yang ke-292 dalam Sunan Abi Daud. Ada banyaklah tapi yang yang saya petik ni daripada Sunan Abi Daud. Iaitulah hadis daripada Aus bin Aus As-Saqafi. Ha nah, dulu orang Arab dia biasa letak nama anak sama dengan ayah. Al-Arqam bin Abi Al-Arqam, Aus bin Aus, biasa tak ada benda pun. Habib Umar, anak dia nama atuk dia, eh nama ayah dia kan. Abu Umar bin Salim anak dia Salim bin Umar <laughs> macam tu. Baik. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Aus aku dengar Nabi bersabda man ghassala yaumal jumaah. Sama juga hadis ni bermula dengan siapa yang mandi pada hari Jumaat. Wa salah. mandi betul-betul mandi. Summa bakara. Hadis yang kedua ni Allah nak beri benda yang sangat-sangat besar kepada kita tapi kena buat lima benda. Dia ada lima benda yang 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 kena dibuat dan rupa-rupanya lima perkara ini tak semua orang boleh buat. Kita mempunyai masa yang Allah beri sama banyak. Kita mempunyai duit dan harta yang sama peluang tu. Tapi tempat untuk hadis yang kedua ni tak semua orang boleh. Ibaratnya tuan-tuan kita kaya macam mana sekalipun dalam satu penerbangan cuma ada 20 aja business seat. Centulah. Kaya macam mana pun kalau orang dah beli tak boleh ambil <laughs> macam tu. Flight yang paling mewah yang saya tahu ialah Qatar Airways. Dia ada resident. Biasa kata bang ada first class je. First class tu kira dah okey lah satu compartment yang agak selesa untuk kita travel berjam-jam. Tapi Qatar Airways dia ada resident, ada dua bilik. Dia bilik. <laughs> ada bilik air sendiri, ada katil, ada apa semua, ada ruang tamu pula. Ada kat belakang tu ada dua. Depan depan belakang ke? Tak ingat saya. Resident dia pergi resident. Kata bang dia. Jadi sekaya macam mana seseorang tu Teket dia mahal Daripada sini pergi New York naik kota 100 ribu lebih Sebab nak dapat bilik tu 100 ribu lebih Jadi isu kan ada seorang ahli politik Dia, dia naik resident tu ha, Tak apalah Tapi nak katanya Kaya macam mana pun ada dua je Siapa beli dulu dia punya Orang yang ketiga takkan boleh naik Dia tak boleh cancelkan orang yang pertama dan kedua Sama dengan hadis ni Apa dia? Yang mandi pertama Mandi pada hari Jumaat yang kedua summa bakkara wabtakara dan dia pergi awal. Dah mandi pagi tadi, subuh tadi, kemudian untuk hari Jumaat dia pergi awal. Kalau baca syarah hadis ni, syarah Nabi Daud ke syarah-syarah yang lain sebab dalam Tirmizi pun ada hadis ni, awal tu relatif. Bermula duha pun boleh pergi dah. Bermula duha pun dikira awal. Mana siapa yang pergi awal? Tapi konteks sekarang mungkin tak macam tu Tapi asalnya begitu Saya pergi Kelantan Negeri-negeri yang cuti hari Jumaat Rumah saya kat Terengganu Orang biasa pergi tengah hari Pergi pukul 10 tu Dah ada orang-orang tertentu yang memang duduk di masjid ha, Dia memang ada orang yang ramai juga Yang memang duduk di masjid Daripada pukul 9 sampai lah Lepas Jumaat subhanallah Yang ketiga apa? Yang ketiga ni payah sikit lah Wa masyah Walam yarkab Dan dia berjalan Dan tidak berkenderaan Hak ni mungkin orang yang dekat-dekat dia boleh buat. Tapi orang yang sangat jauh mungkin dia terlepas ataupun dia mungkin tak tak berapa berpeluang. Walaupun dalam syarah yang lain dia kata tak kira lah separuh jalan kaki ke separuh apa ke tapi ada usaha jalan. Tapi secara uh, asasnya orang ini orang yang berjalan kaki. Sebab zaman Nabi SAW ada beberapa sahabat yang berjalan sangat jauh dan hadis perbuatan sahabat ini menjadi dalil kepada hukum Bolehnya dapat keunzuran tak solat jemaah kalau dia jalan kaki tu sampai masjid dah habis waktu jemaah Awak jauh sangat. Orang ini dapat keunzuran untuk dia tidak pergi masjid. Especially solat-solat yang bersifat pendek macam subuh rasuk umpamanya. Ha, jadi, maknanya ada orang, memang ada orang yang jalan kaki jauh-jauh. Jadi tu sekali kalau rumah kita setakat 500 meter tu rasanya okey. Selagi selamat, selagi tak berbahaya nyawa, ini kelebihan untuk dapat kelebihan ini syarat ketiganya ialah orang tadi berjalan kaki yang keempat ni lah yang paling susah wadana minal imam dan dia mendapatkan tempat yang paling dekat dengan imam saya tanya pada syekh saya, syekh saya kata ikut tempat lah majlis haram besarlah dia punya wadana minal imam takkan tiga orang kat depan tu je besar kalau semai Jumaat kat Mekah, kat mana imam dia? tak tahu dengan suara je tuan-tuan <laughs> tahu tak kat mana imam majlis haram masa semai Jumaat? Pernah tak menjadi haram imam dia khutbah dekat Kaabah? Tak tahu kan? Eh? Oh, saya nak pergi umrah ni, saya nak pergi umrah lagi dua minggu insyaAllah. Saya pun nak tengok yang terkini kat mana dia dulu. Dia ada banyak tempat. Ada bilik kaca dekat sini, kat bawah tu ada tingkat tu. Dia ada banyak. Okey lah. Tapi maknanya duduk dekat dengan imam inilah yang dikatakan hot seat. Siapa yang datang awal, belum tentu dapat dekat-dekat di sini. Maka di, mungkin nisbah di masjid rincing hulu ni mungkinlah di sekitar tiga sah pertama yang yang maksud wadana ini ialah dia boleh melihat imam dia dan imam boleh melihat dia sekadar itu dimaksudkan dekat maka sebab itulah hot seat jadi orang yang terlambat duduk luar yang terlambat duduk tepi dia tak dapat dia tak dapat syarat ni dia tak dapat ikut dia tak dapat kelebihan ni kerana, kerana dia terlepas untuk dapat duduk dekat dengan imam yang kelima apa? Yang kelima fastama'a wa lam dan dia bukan saja dekat tetapi dia dengar khutbah dan tidak mensia-siakan maknanya uh, pensia-siaan khutbah, khutbah itu dua. Kalau ikut yang pertama ialah dia bercakap, dia bercakap. Yang kedua dia berbuat sesuatu yang bukan perbuatan dengan khutbah seperti menggerakkan batu lah apa tu buat benda ni itu semua menghilang. Sebab tuan-tuan sekalian untuk khutbah ini dua perkara yang disuruh ialah pertama fastama'a ah, maka dengarlah wa ansata dan diam dia mesti dua dengar dan diam kalau dengar tapi tak diam pun habis pahala jumaat kalau diam tak dengar pun tak sempurna diam tak dengar ni apa tidurlah kan diam <laughs> okey baik maknanya tu sekali kalau cukup lima lima ni kalau kita dapat buat lima lima pagi mandi jumaat kemudian pergi awal dengan berjalan kaki duduk dekat dengan imam dan mendengar khutbah sampai habis tanpa sia-siakan maka pemberian Allah ini adalah berdasarkan bilangan langkah yang diambil kan tadi langkah kaki kan maka dikira langkah kana lahu bi kulli khutwatin maka bagi orang ni yang dapat buat kelima-lima ini setiap satu langkah dia tak kira ni dikit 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 satu-satu kalau logik satu meter dua langkah tu logik lah tu Satu meter tu macam antara dua soft Kira kalau kita jalan tu sebenarnya lebih dua Tapi kita anggaplah satu meter tu kan tiga kaki Anggaplah kita langkah 1, satu dua untuk satu meter Maknanya orang yang tinggal lima puluh meter Dia dapat seratus langkah lebih kurang Orang yang seratus meter sebelah ni je Seratus meter dia dapat dua ratus langkah Tanpa dia kira tapi Allah kira Tanpa dia kira tetapi itu dalam pengetahuan Allah Langkah dia, kita tak tahu Kita buat tak reti je Tapi benda ni dalam perhatian Allah Sebab tu kita, Allah, ayat Quran banyak Wallahu khabirum bima ta'malun ta Allah maha mendalam pengetahuan Tentang apa yang kamu buat Kejahatan ke, kebaikan ke Analisis Allah sangat dalam Sebab tu hadis ni sebut Kana lahu bikul khutwa Setiap satu langkah Maka orang yang dapat seratus langkah Disebut di sini apa? setiap satu langkahnya amalu sanatin ajru siyamiha wa qiyamiha subhanallah setiap satu langkah untuk ke masjid dengan kesemua syarat ini dia mendapat pahala seperti berpuasa setahun dan qiyam setahun satu langkah jadi orang yang dapat seratus langkah Episod Jumaat antara subuh yang dia mandi sampai dia pergi semain, sampai dia habis dengan khutbah tu tak lama. Lebih kurang 5 5 pagi kira bangun awal ni 5 sampai 2 5 sampai 14 tu berapa? 9 jam Kan 9 jam lebih kurang 5, 9, 14 9 jam 9 jam dia 9 jam dia tu yang dia buat benda yang taklah susah mana Taklah susah mana pun Taklah sampai keluar peluh sangat Tetapi pada hari itu 9 jam dia tu Kalau dia duduk 50 meter depan ni Dia ambil 100 langkah untuk sampai ke pintu masjid ni Maka dan dia dapat Dapatlah semua benda tu Maka bagi dia Seperti dia telah berpuasa 100 tahun Dan kiam 100 tahun So Apa lagi yang tak cukup <laughs> Maknanya Ada orang macam ni Yang dia buat tanpa sedar Yang dia memang dah kebetulan Dekat dengan masjid Kebetulan memang perangai dia Pergi awal Ini dia jenis tu Kebetulan sebab awal Sini kosong Semua kebetulan Tentu saya tak ada kebetulan Dalam ibadah Ibadah ni perlu Diniatkan diniatkan betul-betul ya Allah aku buat ni sebab kau suka adanya hadis-hadis seperti ini nak menunjukkan Allah suka benda-benda ni Allah Ta'ala suka kita buat hadis-hadis seperti kelebihan ni semua menunjukkan benda tu Allah suka sunat kan, Allah suka sangat maka dah, kalau dah kita kena buang perkataan kebetulan tu memang mungkin selama ini dah 30 tahun kita buat benda ni secara tak sedar memang pergi awal, memang jalan kaki kebetulan, memang duduk ke depan ni kebetulan dah memang, kan ada orang dia jenis Seat tu dia punya kan Kat majlis saya pun ada Tak boleh, tak boleh ambil Bukan tak boleh ambil Dia memang ada kat situ Dia awal betul Saya ingat muka seorang-seorang Saya imam kat sana Daripada siat kanan Sampai kiri Orangnya sama Biasa kan Di sini sama tak Di, Kita ada tempat yang kita prefer Adalah meninggal Tapi saya boleh ingat Daripada kanan Sampai dinding kiri Majlis saya tu Satu soft dalam 40 eh, 30 lebih ke 40 lah Saya rasa saya Saya, saya insyaAllah boleh ingat Siapa yang kanan Nama mungkin tak ingat penuh tapi saya tahu siapa-siapa orang dia. Dah kalau memang kita jenis tu dah dekat dengan dengan mimbar ni saf pertama ke saf kedua ke saf ketiga ke maka murnikan niat kita dah memang kita buat maka betulkan sedikit kita niatkan ya Allah aku buat ni untuk lillah untuk engkau ya Allah kau suka aku buat Maka aku buat untuk engkau Bila kita tahu Allah memberi sesuatu kepada perbuatan kita Biasanya kita akan semakin sayang pada Allah Sebab itu terus sekalian kita, Baru kita faham ayat 31 surah Ali Imran in kuntum tuhibbun Allah Fattabi'uni yuhbibkumullah Rupanya Ialah mak, secara terjemahannya Kata kalau wahai Muhammad Mana Allah Ta'ala suruh Nabi cakap dengan kita Dengan manusia, dengan umat ni kalau betul-betul cintakan Allah, ikut dia. Barulah kita akan dapat cinta Allah. Betullah. Rupanya bagaimana nak mencintai Allah, bagaimana kita nak melihat bagaimana Allah sayang kita tu dengan hadis-hadis Nabi SAW. Oh, rupanya Tuhan sayang kita dah. Rupanya begini. Rupanya pemilihan waktu pergi tu pun dah dapat satu perkara yang besar. Dah memang pergi awal, maka dia dapatlah fadilat yang pertama yang kita baca tadi. Seperti berkorban seekor unta. Dan bila dia buat kelima-lima perkara tadi Dapat pula satu langkah bersamaan dengan setahun Qiyam dan siam Saya tak saya tak mampu Tak pernah dalam hidup saya Saya mampu puasa straight 360 hari Tolak hari, hari yang haram lah Tolak dua hari raya tiga, Hari tashrik, hari raya pun semua Tolak tinggal dalam 350 hari Lebih kurang Eh bukan uh, 340 hari Sebab kita ada 350 hari je ter Terkelanda hijrah saya tak pernah lagi puasa sampai 340 hari Tak pernah, tak mampu pun apatah lagi, siang tu puasa malam tu kiam lagi lah memang tak lah, tapi bagi orang yang buat lima-lima tadi dia akan dapat kelebihan pahala seolah-olah dia buat macam tu dia tak sama, darjat pelaku dan darjat fazilat tak sama tapi beratnya pahala membuat benda itu seperti dia telah kiam uh, dia telah siam, dia telah puasa serat, uh, satu tahun, satu langkah ibaratnya orang satu seratus langkah tadi, seratus tahun dia puasa Dah seratus tahun dia kiam Subhanallah Tuan-tuan sekalian Dan Itulah nilai jumaat orang yang ilmu Dengan ilmu Dengan ilmu kita tahu Kita akan kita tak Kita mustahil boleh mencintai Allah tanpa ilmu Mustahil Dengan ilmu sahaja kita Kita akan mencintai Allah Lepas tu adanya Istilah Ma'rifatullah Kita hanya boleh cintakan Allah Bila kita kenal dia kalau tak kenal memang tak, tak tak tak, tak, tahu apa benda kita, kita nak buat. Kita pun tak tahu bagaimana dia sayang kita dengan ilmu baru kita tahu ya Allah begini rupanya Jumaat. Yang semalam berlaku tu rupanya macam ni. Kalaulah kalau pun ti, kalau pun tidak berjaya dapatkan hadis yang kedua takkanlah tak boleh hadis pertama tu. Hadis datang awal tu takkan tak boleh. Kan? Masih lagi ada pahala yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala di mana pahala ni takkan kita faham selagi tak mati. Selagi tak mati kita tak nampak Kita rasa biasa Jadi tak nampak benda raib Dan selagi dah mati tu pun Kita belum nampak lagi Kesan penggunaan pahala Sebab dalam kubur Dia tak bicarakan pembalasan Kubur ni bukan tempat pembalasan Kubur ni ialah Tambahan kepada sikit lagi Maknanya pengesahan Status kematian kita Beriman ke tidak Kita kena jawab beberapa soalan dalam kubur Adalah beberapa tem adalah beberapa perkara yang Allah Taala akan balas juga dalam kubur ada tapi tempat sebenar perhitungan ialah selepas alam barzakh iaitu alam akhirat yang sangat-sangat panjang dunia ni pendek tempoh kita dalam kubur akan lebih panjang daripada tempoh kita hidup sebab kiamat tu bila tak lama lagi tapi mungkin jauh lagi sebab zaman mahdi panjang zaman Isa pun ni zaman dia dia panjang betul panjang mana kita akan duduk kubur lebih lama daripada kita hidup dan kita akan bangkit Bermula kebangkitan Berjalan ke mahsyar tu Itu lagi panjang sangat Maka Dengan ilmu Kita tahu macam mana nak gunakan Setiap saat yang ada sekarang ni Dengan betul Supaya dalam kubur Kubur kita menjadi taman-taman syurga Seperti mana yang kita doakan dalam tahlil tu Dan juga selepas, selepas kita bangkit ke mahsyar kita akan berjalan kaki tak adalah mengangkat macam orang-orang yang berdosa dengan macam fajir, macam fasik kita akan berjalan kaki dan sampai kita berkumpul satu kumpulan dengan Nabi SAW pada hari masyal tu kita dah baca hadis banyak kali setiap orang akan berkumpul dengan kumpulan masing-masing kumpulan yang dia suka kumpulan hobi dia sedap Allah tak akan kumpul tapi orang yang bersama dengan Nabi SAW Wasallam bawah satu tempat ini orang yang khusus orang yang betul-betul layak setempat dengan orang-orang beriman Beriman dengan Allah dan hari akhirat Baik Okey Itu hadis yang kedua Hadis yang ketiga Hadis yang ketiga untuk sekalian Subhanallah Eh ha... Bentar Okey dalam Sahih Muslim. Dalam Sahih Muslim hadis yang ke-1419 daripada daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawadda'a kita dah buat dekat sini man tawadda'a fa ahsana siapa yang berwuduk pada nak pergi sembahyang Jumaat kita dah saya, saya ingat saya pernah buat demo di masjid ni dulu apa maksud ahsanal wudu apa maksud wuduk yang diperbaiki maknanya tidak ada unsur-unsur pembaziran dalam ambil wuduk tidak ada pelakuan makruh dalam ambil wuduk dan wuduk tadi sah maknanya diratakan air itu ratakan itu sunat maksudnya dipastikan air tadi sampai ke empat-empat anggota wuduk yang wajib anggota tak ada beza kawasan kepala ada dua yang wajib basuh muka dan sapu kepala kawasan tangan ialah daripada hujung jari sampai siku dan kawasan kaki hujung jari sampai buku lali tiga kawasan uh, tiga tempat yang kita nak basahkan siapa yang memperbaguskan wuduknya summa atal jumaah kemudian dia pergi solat jumaat fastamaa wa ansata dan dia dengar khutbah dan dia diam ini lagilah memang kita buat lagilah memang kita buat lambat ke cepat ke dia tak kira yang hadis ketiga ni tidak tertakluk kepada waktu asalkan orang tadi mengambil wuduk dengan wuduk yang terbaik memperbaguskan wuduknya dalam dalam syarah hadis memperbagus wuduk ialah melebihkan basuhan ha, mak, maksud dia ialah melebih bukan melebihkan air melebihkan kawasan basuhan maksud ahsanul wuduk ataupun tahsin wuduk dalam syarah sahih muslim ialah dia melebihkan kawasan basuhan bermaksud muka tu daripada anak rambut sampai tulang dagu kan jadi dia lebihkan sikit atas lebihkan tepi sikit lebihkan bawah sikit tangan sampai ke siku dia lebihkan lagi atas sampai sini ada ha, lebihkan itu antara maksud memperbaguskan wudhu dan tidak ada unsur-unsur makruh seperti yang kita dah buat dulu berwuduk melakukan perkara sunat serentak dengan makruh <laughs> Basuh tangan, sunat sebelum basuh muka tu. Tapi kita biar air buka lama-lama. Kita buat benda sunat, campur makruh. Lepas tu kita komo. Masa kita hantar air dekat mulut, itu sunat. Kan? Istinsyak wal maqmat. Maknanya dia tak ada air, dia sedut sikit dalam mulut. Selebihnya, masuk dalam hidung. Komo-komo-komo, lepaskan semua sekali. Ketika dia buat tu, dia biarkan air terbuka. Dia buat sunat, campur wuduk. Kita minta Allah Ta'ala sayang kita. Sambil kita minta Allah Ta'ala bangga kita. Pelik kan? Basuh muka wajiblah. Melebihkan basuhan muka tu termasuk dalam tahsin wuduk. Lebihkan sikit. Sunat. Tapi di, air sampai ke muka wajib. Tapi meratakan dengan jari tu asalnya sunat. Maknanya sunat. Kita buat benda sunat sambil buat benda makruh. Buat basuh punyalah kita dok gosok-gosok muka tapi air tu oh, nah peliklah. Jadi maksud ahsanan wuduk dia tak ada benda tu. Maknanya dia ambil tak membazir. Orang yang boleh wuduk begini dan datang Jumaat sambil dengan khutbah tak sia-siakan sekalian ghufralahu ma bainahu wa bainal jumuah maka diampunkan dosanya pada hari Jumaat itu dengan Jumaat akan datang. Jadi, hadis ni sangat-sangat banyak lafaz. Cuma banyak lafaz merujuk ke arah Jumaat yang akan datang. Ada yang merujuk kepada Jumaat sebelumnya. Tapi tak kisahlah sebab Jumaat tu setiap minggu. Jumaat tu setiap minggu. Kita nak baca yang ke belakang pun sama maksud dia yang baca ke depan pun sama maksud dia maknanya antara dua Jumaat Allah Ta'ala akan ampunkan dosa orang yang memperbaguskan wuduknya dan bukankah hari itu tujuh je Isnin sampai Ahad ataupun Ahad sampai uh, Sabtu Ahad sampai Sabtu okay. ataupun hari pertama Jumaat sampai Kamis tak kisahlah macam mana pun hadis ni sebut dahlah Allah Ta'ala ampunkan antara Jumaat ke Jumaat wa ziyadatu salasati ayyam subhanallah dan ditambah 3 hari lagi ya Allah tambah 3 hari lagi maknanya 10 hari Allah kan walhal pada hari ke-8 tu kan hari, hari Jumaat ah juga hari yang ke-7 tu hari hari Jumaat ah juga hari ke-8 eh 8 Jumaat juga Jumaat ataupun ah akan dapat juga bermaksud orang yang boleh menjaga wuduknya ataupun memperbaguskan perbuatan wuduknya dia memang mendapat kelebihan yang Ya Allah, kita memang ambil wuduk pun, memang kita kena buat kan wajib, tapi atas benda itu Allah Taala memberikan keampunan dosa antara dua Jumaat. Tambah lagi 3 hari, subhanallah. Siapakah lagi yang lebih baik memberi berbanding Allah? Kan? Siapakah sebaik-baik pemberi berbanding Allah? Tak ada. Allah Taala aja yang mampu beri sebanyak ini. Allah Taala saja yang mampu Sebaik ini. Sebaik-baik orang kaya dia ada emosi dia. Ada masa dia akan marah. Ada masa dia buat pertimbangan untuk memberikan jumlah yang dia nak berikan walaupun itu semurah-murah sepemurah-murah manusia tapi Allah disebabkan selain dia ialah makhluk, kan? Selain ma masihlah Allah, makhluknya selain Allah. Dan makhluk-makhluk semua dia punya berada di bawah kekuasaan dan pentadbiran Allah. Maka dia boleh gerakkan apa saja untuk orang yang dia sayang. Sebab tuan-tuan sekalian, orang-orang yang soleh dia tak risau kat pasal dunia ni. Risau dia tu ada dalam konteks pengurusan, tapi semuanya diserahkan kepada Allah. Macam kita pergi Mekah, nama app tu apa? Tawakkalna. Kan Tawakkalna. Kita mesti jatra. App dekat Saudi Tawakkalna. Tawakalna, Tawakkalna baguslah tu. untuk Itamarna tu untuk yang nak buku-bukuin solat tapi dia punya scanning check-in dia tu nama dia Tawakkalna. Nama apps tu pun satu dakwah yang Uish, saya kata bagus juga Tolak tepi lah soal dia buat pelik-pelik tu Tapi kita ambil sudut yang dia buat apps tu Untuk check in tu nama dia tawakal nak Tuan sekalian maka, it, Hebatnya perkataan tawakal tu Seperti yang kita baca ini Ialah sebaik-baik pemberi itu Allah Allah Ta'ala berikan segala-galanya Dan kalau Allah Ta'ala nak beri Allah tuan sekalian Kita pun tangan kita ni tak cukup Nak tadah muncullah pemberian Allah itu Sifatnya tak fizikal sangat Tuan-tuan tahu tak, saya pergi umrah ni orang hadiahkan ah, Saya pun tak sangka kan, tak tiba-tiba dia kata Imam saya nak hantar memang pergi Mekah nak tak Siapa tak nak Eh tak apa doktor, doktor saya malu doktor tak apa Tak apa-apa, apa, saya dah niat hmm, Okey Alhamdulillah, dia nak dia nak bagi saya hadiah Saya terimalah ah, Saya anggap itu mungkin doa saya yang termakbul Sebab saya rindu kan, rindu pergi tengok Dah lama kan, masjid pun tak normal tak normal masjid kita tak normal lepas tu tengok video kan ada kat YouTube, YouTube apa Harmain live tu tengok kita rasa rindu ha, tak lama tu uh, dapatlah hadiah tersebut dan dia berikan hadiah yang terbaik yang dia nak beri pada saya uh, dia bagi saya, uh, Allah bagikan saya hadiah itu, dia, dia, sponsor saya, haji umrah yang agak mahal lah, dalam 11 ribu macam tu lah uh, dia, dia duduk dekat uh, apa Ritaj Al-Bait, dekat jam tu Tingkat 6 tu ada satu hotel yang duplex Dia dua tingkat Bawah tu ruang tamu, dapur, atas tu bilik Dah lah dua orang je Jadi Allah Akbar Kalau Allah nak beri kita sesuatu Itu mungkin saya berdoakan tu bukan istirahat. rasyah tu, itu ialah pemberian Allah Yang memang kerana Allah nak berikan Kerana Allah nak berikan dengan sayang Tentu sekalian bila Allah nak memberi bukan saya lah orang lain ada orang yang dapat sponsor haji lah yang, yang subhanallah yang ada sultan kita kalau, saya dulu saya jadi imam sekejap aa, Jemputan beberapa kali dekat airport aa, Sungai Besi, Masjid Sungai Besi Itu ialah hangar kepada Sultan yang turun Lepas tu tentera akan Dia akan, lah, tentera bawa dia turun situ Baru dia naik kereta pergi mana-mana Antara Sultan Pahang yang paling banyak datang KL Almarhum Sultan Pahang Sultan Pahang masa dia hidup Sultan Mahsyah, dia suka Kalau mana-mana imam Bacakan doa yang dia suka Rahsia lah dia tak, tak tahu siapa tahu mana dia rasa best lah kalau dia rasa best dia akan panggil imam tu dia akan hantar pergi haji ataupun umrah ha, itu perangai ataupun sebaiknya almarhum Sultan Ahmad Al Shah dia suka doa tertentu yang dia rasa suka dia akan hantar terus sekalian ada orang yang dapat kelebihan tu maknanya bila mana Allah Ta'ala nak memberi sesuatu kepada kita dia akan gerakkan makhluk-makhluk yang lain tu maksud nak, nak faham konsep rezeki dia akan gerakkan makhluk-makhluk lain untuk mendapat pemberian itu digerakkan orang sponsor bayangkan pemberian Allah tu macam mana harga ni digerakkan orang sponsor untuk sponsor digerakkan uh, pilot untuk bawa penerima ni pergi kat tanah tanah haram digerakkan pekerja hotel untuk siap ke tempat tidur dia ini benda yang kita kena fikir digerakkan tukang-tukang uh, masak hotel tersebut untuk masakkan mahal tu kita nampak kita bayar RM10,000 RM5,000 kita nampak itu tapi sebenarnya mahal betul nilai dia semua beberapa ratus orang ni bekerja untuk satu pemberian Allah jadi sebab tu untuk sekalian jangan kita risau sangat lepas tu bila kita baca hadis-hadis kita rasa ya Allah kau ni baik sangat lah siapa lagi yang lebih baik benda Allah? tak ada hanya Allah sahaja yang mampu memberi sebaik itu sehebat itu ini yang kita cerita daripada tadi tiga hadis pun cerita apa? dari subuh sampai Jumaat itu je antara subuh sampai semang Jumaat itu aje tapi dah berapa banyak kita dapat daripada subuh bangun mandi dah memang kita mandi pun kita orang Malaysia orang yang tinggal di equator ataupun khatulistiwa memang kita mandi sebab berlengah badan tapi yang tinggal di hemisfer yang semakin jauh daripada equator, northern ke southern ke dia punya cuaca dia dah pergi kepada ekstrim maknanya ada ada suhu yang ekstrim macam bulan 12 ni kat Mekah pun sejuk betul jadi tak perlu mandi Memang tak perlu mandi sebab badan memang tak rasa melekit tak apa. Jadi atas atas nama ah ha, kita, kan kita bincang sekali. Atas nama Jumaat maka disyariatkan adanya mandi. Tuan-tuan bila kita fikir kenapa ada hadis mandi Jumaat ni? Banyak betul hadis mandi Jumaat. Allah Taala nak suruh kita fikir kehebatan agama Islam ialah agama yang ada gathering. Tengok ni, kita jumpa jiran kita pagi-pagi buta Dah jumpa, mana ada agama lain macam ni Mana ada agama lain, pergi jumpa jiran pagi-pagi buta Tak ada kita je Pukul 6 dah duduk sama-sama semayang Duduk sampai lah pukul 7 ni kan Islam saja agama yang ada gathering Dan the biggest Ataupun the big gathering ialah Jumaat Sebab yang tu wajib, gathering tu wajib Tak ada agama yang Suruh jumpa macam tu, Islam aja. Jadi disebabkan adanya perkumpulan Hari Jumaat, Maka adanya syariat untuk membersihkan diri Kiranya hari Jumaat tu Yang datang tu bersih semua semua mandi Kita pergi Arab Ya Allah orang Arab memang tak mandi Dan dia tak busuk kat tempat dia Kat sini dia buat macam tu memang berbau lah Tapi kalau kat sana memang tak ada masalah tu sangat Sebab cuacanya boleh begitu Cuacanya kering Peluh hilang Peluh hilang tak ada bau Tapi untuk Jumaat Maka mereka perlu mandi sunatnya mandi Jumaat. Jadi maknanya kalau jenis yang mandi dua hari sekali tu, tiga hari sekali, pastikan Jumaat ialah hari mandi untuk minggu tu. Bila kalau cuaca sejuk eh, eh tak tahu cakap lah ha, Saya pun tak pernah lah pergi negara yang yang kena pakai jaket sejuk. Saya tak pernah pergi lagi. Tak pernah rasa salji macam mana tapi kata orang yang rasa dia kata kalau tak ada heater memang mustahil boleh mandi sebab punya sejuk dah tu begitu dahsyat. Apa pun mandi itu pada hari Jumaat sebagai tuntutan. Maknanya tu sekali pada hari Jumaat yang datang tu bersih. Saya tak baca dah hadis yang lain. Hadis pasal lelaki pakailah minyak rambut, wangikan diri. Itu semua hadis yang menjadi aksesori kepada hadis ni. Yang penting mandi pada hari Jumaat itu ialah mandi yang sunat. Alang-alang memang kita mandi berkali-kali sehari, tetapi pada pagi Jumaat itu wajar diniatkan ia ialah mandi yang khusus sunat untuk hari Jumaat. Tuan sekalian kerana ia kunci kepada tiga hadis yang kita bacakan tadi, kelebihan-kelebihan yang Allah berikan pada hari Jumaat. Maka itulah tajuk kuliah kita nilai Jumaat orang berilmu. Dan dengan eh, ini bukan ilmu sangatlah Dengan sedikit pengetahuan pun Kita dapat tahu betapa Jumaat itu besar Antara subuh sampai zuhur tu Besar sangat nilai dia Apatah lagi antara uh, tu sampai asar Adanya waktu dimakbulkan doa dalam Jumaat ada banyak tempat mampu doa kan? Masa imam duduk antara Al khutbah Antara azan dan iqamah Kan panjang tu Panjang betul waktu dia Kemudian antara uh, Jumaat. Juma uh, Hari Jumaat tu ada waktu uh, Disebut ulama antaranya ialah Seketika selepas asar dan seumpama Macam-macam Itulah kelebihan Jumaat Bagi orang berilmu Bagi dia Jumaat ni sangat-sangat mahal Maka kita tak tahu lah kita hidup tidak nak Jumaat Doa lah kita masih hidup Dan kita nak grab Se, seboleh-boleh mana yang mampu kita grab disebabkan ada penjarakan ni dah jadi sangat mahal lah seat yang dekat tu boleh berunding kot saya tengok Pak Cik duduk sini lama sangat dah berapa tahun bagilah saya duduk pula kan kadang-kadang dekat imam tempat saya tu orang sama je Bilal imam dua Bolehlah berunding ha, saya pun tunggu orang berunding tak ada pula saya kata saya dah offer dah siapa nak tukar tempat boleh sebab saya imam kadang-kadang saya jadi makmum tak apa kalau nak ambil tempat tak ada pula orang nak ambil tempat sebab saya kata boleh ambil tempat ni tapi kalau imam batal, sila ganti. <tid> <tid> tak nak tak nak pergi imam. Okey. Itu <tid> <tid> saja. Semoga memberi manfaat dan saya cakap tu semua untuk diri saya sebenarnya. Semoga saya dapat buat apa yang saya sampaikan. Dan semoga Allah Ta'ala panjangkan usia kita Saya doakan tuan-tuan terus diberi Nikmat Islam, iman yang Dirasai kemanisannya Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh